Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni kita nak pergi mana? Kita nak pergi Toppen. Toppen tu shopping kompleks. Kita nak pergi sana, kita nak pergi tengok cerita apa? Tengok cerita apa? Tak nampak ni ah. Elsa. Ha? Elsa. Iya. Frozen anak. Kita duduk elok-elok, pakai tali pinggang, kita jalan dulu. Jumpa di sana. Kita dah sampai ke Toppen. Ni kita dah sampai kat Toppen. Sebelah tu tu IKEA. Ni Toppen. Mana Toppen lah? Tu Toppen. Ni Toppen. So sekarang ni hujan. Payung pun tak bawa. Dan kita kena menunggu sekejap lah. Tunggu sekejap. Lagi reda ni. Itu macam dah nak reda dah. Alright. Kita jumpa lagi sekejap lagi. Lagi cepat masuk. Kita kat mana? Baik, suka tak kat sini? Suka. Mana ni? Ya? Nak buat apa? Tengok satu tak naik-naik ah. Kita cari surau. Mana surau? Okey, kita nak masuk. Nah ni.
Dah. Kakak. Dah tak? Cuba kakak buat. Buat. Nak? Sama lah. Cuba buat lagi. Oh, sorry. Jom. Kita nak buat olah. Nak buat olah kena buat macam ni. Cuba kakak. Mami tolak ni. Boleh ke bawa balik? Dah boleh buat. Ni apa? Ni. Ni ke? Itu sama je. Oh, boleh sama. Okey. Tak masukkan. Okey, masukkan ni satu. Pegang apa tu? Ni daripada mana ni? Ni kira macam mana ni? Dari Kalau dia dekat family Dalam. Oh. tapi sebab bila dekat dalam tak ada Tak orang nampak. ramai sangat. Oh. Okey kakak. Okey. Okey, tangan. Tangan kakak. Tangan. Kakak nak tangan up ke tangan bawah? Bawah. Ha. Ini dah nak siap. Dengan kaki. Kaki. Satu lagi. Tu, tampal kat N. Nampak lagi satu Kat sini juga. minta kakak punya apa? Ni tampal kakak punya api. Tepi. Tak ada nampak ni. Okey, letak sini kat N. Bawah. Sini. Okey.
tunjuk lagi. Tak nampak tu. Apa punya? Jom lagi jom. Terima kasih kakak. Bagi tahu. Cakap terima kasih. Sama-sama. Nah, jom. Okey, terima kasih. Jom. Kakak mana Sini. Sini kakak ni. Sini. Tengok tunjuk sini. Suka tak? Suka? Tak nampak ambil tak? Kak suka tak? Suka. Tak boleh cakap dah. Kakak pun ni kurus. Yalah, okey dah. Jom kita jalan. Dah habis dah jom. Berapa lagi? Jom. Nak pergi kat mana? Frozen ni mana? Ayo, ayo. Nanti kaki ayam Kita ni. Sukalah terbalik kat dia ni. Aduh. Macam mana suara tadi? Mami pun dah lupa lah. Kenapa? Ha? Kakak, Kenapa? kakak buat jahat. Ha? Sana. Okay. Kita nak keluar jap, kita nak pergi di mana ni? Di IKEA. Keluar jap. Children laugh and play, laugh and play, laugh and play. Ini tempat kering. Macam mana tadi cerita dia? Kak El, bahak? Sangat. Ha? Betul, tengok. Tak betul. Ni Bina, apa perasaan dah?
Nak tidur. Oh no. Ini olah. Mana lah? Ni. Macam pocong je. Macam hantu pocong ni. Tup. Okay, kita pergi keluar dulu. Kita pergi cari makan. Okay, pergi makan di IKEA. IKEA tu lah, pasta. Kenapa dia suruh bawa anak dia? Pak anak tak ada ke? Dah. Jom. Kat sini. Olah senang bulat-bulat je. Kakak. Kakak duduk situ lah. Kita ada. Ni apa ni namanya? Chicken chop. Ni apa? Rice, mushroom soup, my favourite spring roll, muffin, exotic muffin. Kau nak makan apa? Ha? Kau nak makan apa?